Okey, pada hari ini saya nak ajar cara-cara untuk pasang RAM. Okey, di sini saya menggunakan ASRock B450 Steel Legend, yang dalam ni ada slot, ada 4 slot RAM yang kita boleh letak. Dan pada kali ini saya nak tunjuk pemasangan untuk 2 channel RAM. Okey, sebelum tu saya nak tunjuk saya menggunakan RAM XPG Spectric D41 dan dia punya speed dia 3200 DDR4 8GB kali 2. Okey, sekarang saya dah ada 2 pin RAM dan cara-cara untuk pasang 2 channel punya RAM. Kat sini dia ada 4 slot. Ini saya namakan dia sebagai A1, A2, B1 dan B2. Okey, untuk 2 channel RAM, untuk bagi dia detect 2 channel, kita kena letak di slot A2 dan B2. Ada dia pasang macam tu dan ketatkan saja. Make sure kita ketatkan bahagian yang tak ada dia punya klip. Tak ada dia punya klip, lepas tu baru bahagian yang ada klip. Yang paling penting, longkang dia mesti sama. Longkang dia ni mesti sama dengan longkang dekat motherboard, dekat slot dia. Kalau tak sama, jangan paksa, mungkin boleh patah RAM anda. Selalunya kalau pasang macam ni lebih selamat lah. Tapi kalau kita nak upgrade, nanti kita pasang dia daripada dalam casing, itu mungkin kita tak nampak dia punya longkang, kadang-kadang boleh tersilap dan boleh menyebabkan rosak motherboard ataupun rosak slot ataupun rosak dekat RAM ni sendiri. Okey, saya telah selesai pasang RAM. Untuk satu channel kita akan letak di A1 dan untuk 4 channel kita pasang 4 terus saja. Dan untuk dari segi RAM ni, yang dia boleh support asalkan dia punya speed dia tak kisah dia punya speed dia tak sama pun tak ada masalah, cuma dia akan ikut speed RAM yang lebih perlahan. Contohnya kalau kita pasang satu RAM 3200 MHz dan satu lagi kita pasang 266 MHz. So dekat situ speed dia motherboard dia akan ikut yang rendah lah, 2666 MHz. So boleh, tapi rugilah kalau kita beli kan satu RAM yang mahal, satu RAM yang murah. So better kita pakai yang sama lah. Okay, dari segi GB dia tak ada masalah, boleh masuk 4 dengan 8GB, 8 dengan 16GB boleh masuk. Cuma je cakap di recommend kan kita pakai yang sama, iaitu 8GB dan 8GB, 16GB dan 16GB. Macam tu lah. Okey, sekian, terima kasih. Okey, pada kali ini saya nak tunjuk cara-cara untuk setup kita punya RAM dalam BIOS. First sekali, turn on. Ini untuk turn on first time. Selepas kita dah set up PC on first time, kita spam delete. Okay, kita spam delete. Dan dia akan masuk ke dalam BIOS. Okey, untuk model ASRock, cara-cara untuk kita setup dia punya RAM. Okay, sekarang ni kita tengok dulu dekat total memory dekat sini, dia dah detect 2 channel punya RAM dan dia detect DDR4 2666. Tadi RAM kita 3200 MHz. Okey, cara untuk kita tukar dia adalah kita pergi ke OC Tweaker, kemudian cari SMP setting, dan di sini kita tekan
load SMP setting tu dan ambil profile 1. Dah ambil profile 1, kemudian dekat sini dia memang akan auto tukar dia punya frekuensi kepada 3200 MHz, dan juga RAM voltage dia pun akan bertukar automatik 1.35 volt. Okey, seterusnya untuk save saya tekan F10 dan saya tekan yes. Jom kita masuk lagi sekali ke dalam BIOS dengan cara spam delete. Sebenarnya jom kita tengok total memori kita tadi dah bertukar kepada DDR4 3200. So itu saja cara-cara untuk kita pasang dan setup RAM di dalam BIOS.